Yang ni kelapa babi masuk. Habis pokok ubi saya dibaham. Pokok pisang dua pokok dibaham oleh babi lah, anak babi. Anak babi masuk. Dan babi yang dah boleh masuk. Ha, ni pokok kelapa. Kena ngap dengan babi lah. Tengah satu pelepah je pelapa punya. Tengah satu pelepah je. Kena ngap ni. Saya ada tanam dua pokok kelapa lah. Ini pun tinggal satu pelepah juga. Kecil je. Kalau bertumbuh, ya rezeki lah, rezeki lah. Kalau bertumbuh besar eh. Ini ada tebu yang saya tanam lah. Saya lintangkan itu, letak lintangkan aja. Untuk ganti apa, bila dah habis tebu ni kan. Lintangkan. Ini pokok padi hutan. Padi hutan. Kalau nak boleh jadi untuk pokok landscaping. Landscape rumah lah. Bawah rumah ada pokok keladi yang besar-besar lah.